apa saya boleh bantu? Saya nak cari ubat. Ubat apa? Tengok dululah. Oh, nipil ada tak? Yang ni ke? Yang ni. Makan ni macam mana? Yang ni kena tanya farmasis dulu. Hai cik, boleh saya bantu? Saya nak beli mau nipil ni. Okey. Boleh saya tengok IC? Boleh. Okey. Ada kat kahwin? Nak tengok? Kahwin, kejap tinggalan kita, saya pergi cari sekejap boleh? Boleh, boleh. Okey, sekejap. 1 hour later. Lama now dia ni pergi ambil kat kahwin dia. Jauh betul dia parking. Parking kat Seremban ke apa budak ni? So, moral of the story, tak semua ubat boleh dibeli di farmasi sewenang-wenangnya. Bye, jumpa next video. Derita, derita, derita. Stop, stop, stop. Mokarik, mokarik. Hop, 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 hop. Dorimu, ba?